inilah dia golden fish. Sebelum ada tea life, inilah kami punya tea life, golden fish. Jangan risau ah. Walaupun jenama dia golden fish, sebenarnya dia ni disahkan halal oleh JAKIM. Jadi kalau ada rakan-rakan yang datang kan bercuti di Sabah, bolehlah try waffle, golden fish, kaya ball, golden fish, air dia. Bolehlah, taklah standing till life kan. Tapi bagi saya ini cukuplah rasa yang bilang orang tetap sama di mana-mana pun, tetap sama. Jadi kalau saya biasanya saya tidak akan ambil topping lah, saya akan ambil yang apa, kosong saja, minta ais paru. Gitu sialah. Oh, memang menyegarkan. Okay, nanti boleh try lah ni, mepti daripada golden fish. Mantap.